Assalamualaikum. Apa khabar? Waalaikumsalam. Dalam video kali ni, saya nak share sikit satu pesanan yang sangat penting untuk semua musician, especially bass player lah. Nampak tak ni? Tak tahulah korang nampak ke tak ya. Nampak tu. Sakit! Semalam saya praktis. Ada satu parts tu memang susah lah kan. Takpelah, saya praktis. And then dah sampai satu time tu dia dah bergelembung. So sepatutnya lah bila dah bergelembung macam tu, kalau ikut pengalaman saya sebelum ni, memang saya bila dah bergelembung macam tu, saya akan stop and then saya akan sambung besok je lah kan, bagi tangan tu rest dulu. Tapi malam tadi ni, sambil dia dah bergelembung tu, saya macam okey lah, takpelah, sambil tengok movie tu lah, biar je lah, buat dia dah sesakit sikit. Selang lebih kurang sejam je tu, meletup pula gelembung tu. Keluar air dia tu lah kan. Okey, lepas tu dia macam tak sakit. Sombong amat. Jadi tak sakit tu, saya proceed je lah, saya jalan je lah, praktis tu kan, sambung benda yang sama tu berulang lama. So lebih kurang tak lama lepas tu, so macam dah penat, so saya stop, letak bass. Lepas letak bass tu, selang je beberapa minit tu, tangan tu rasa macam pedih, kenapa ni kan. Lepas tu saya basuh pula kan, basuh air, ya Allah, dia macam pedih dia. Hai. So hari ni saya tak dapat sambung peti benda tu dah, sebab tangan dah sakit dah ni. Ya. Sebab selalunya sebelum ni, kalau dah, dia dah bergelembung macam tu, saya stop and then besok je nanti boleh sambung balik. So dia dah tak rasa sangat. So dia sebelum dia luka tu kan. Tapi ni dia dah luka. Ya Allah, sakit. So satu peringatan penting untuk semua musician ke, especially bass player lah. So kalau rasa nampak tangan tu macam dia dah, macam dia dah gelembung-gelembung ke, dia dah macam sakit sikit, stop. Okay, jangan sambung. Tunggu next day ke, tunggu dia macam dah okey sikit, sambung lah. Janganlah sampai dia luka lah. Luka macam ni tak boleh buat apa lah. Kenalah tunggu dia baik, elok, barulah boleh sambung praktis. Ya. So itu je lah. Semoga bermanfaat semua. So meragak-ragak sikit bila praktis tu. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.